sekali lagi saya berharap berilah kerjasama pada Tuan Remy sebagaimana tuan-tuan memberi kerjasama pada saya. Sekianlah saja. Terima kasih. Sekarang kita minta pula Tuan Remy memberi sepatah dua kata. Dipersilakan Tuan Remy. Hadirin sekalian, nampaknya majlis kita pada malam ini bukanlah merupakan majlis farewell, malahan majlis welcome dan farewell. Sebenarnya saya sungguh merasa gembira karena dapat tukar ke Kuala Lumpur ini dan bekerja bersama-sama dengan saudara-saudari sekalian. Syarikat kita, yakni syarikat perniagaan Melayu Berhad, mempunyai 13 cawangan di seluruh Malaysia ini. Dan tiap-tiap satu cawangan mempunyai general manager masing-masing. Dan begitulah nasib kami, tiap-tiap 2 tahun sekali berpindah dari satu tempat ke satu tempat. Kalau bagaimanapun, biarlah saya mengambil kesempatan untuk mengucapkan selamat belayar kepada Tuan Ismadi yang bakal bertukar ke Sarawak besok. Semoga beliau dapat membimbing ahli-ahlinya di Sarawak sama juga sebagaimana beliau telah membimbing saudara-saudari sekalian. Untuk penutup kata, marilah kita sama-sama bangun dan memberi minum selamat kepada Tuan Ismadi. Silakan. Cheers.